Bismillahirrahmanirrahim. Datuk Seri Ibrahim pernah mengungkapkan, kalau sanubari kita penuh dengan ketakutan, kita akan hidup dalam ketakutan. Kalau kita nyalakan api perjuangan dalam dada kita, kita akan memiliki kekuatan untuk menegakkan keadilan, menghapuskan kezaliman. Terima kasih Tuan Moderator, Pak Abu, Pak Rosli, dan seluruh ahli kuasa convention, hadirat pimpinan yang saya hormati dan dikasihi sedia, termasuk ahli dan semua. Saudara, apabila saya sampai di Dewan ini sempat bertemu dengan beberapa orang anak muda, bertanyakan kepada mereka, tahun 1998 umur kamu berapa? Ada yang jawab kepada saya, umurnya waktu itu 3 tahun. Maknanya kalau belajar jalan itu masuk longkang ini. Ada yang belajar 6, ada yang di sekolah menengah. Saudara, maknanya apa? Ada di antara reformis muda ini, mereka tidak merasai pengorbanan, penderitaan, kesengsaraan, diburu, dibelasah, dipukul, kena air gas sumber mata dan sebagainya oleh reformis yang lama tahun 1998. Ada yang juga hari ini punya memiliki jawatan yang cukup hebat, jadi ahli parlimen, ahli Dewan Undangan Negeri, pegang jawatan sebagai ketua kerajaan, sebagai ketua kerajaan dan negeri Pakatan Harapan, ahli majlis, ketua kampung, penghulu dan sebagainya. Saudara, apa yang kita nikmati hari ini, apa yang kita dapat hari ini, saudara, adalah hasil pengorbanan para reformis, betul tak? Jangan kita lupa, jangan kita apa terhadap perjuangan dan agenda reformasi. Saudara, gerakan ini, gerakan reformasi ini, gerakan yang dipelopori oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim, dicetuskan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saudara, perjuangan ini bukan semata-mata atas perjuangan untuk membebaskan Anwar yang dipenjara ketika itu, yang diainkan, yang difitnah, termasuk keluarga beliau. Tetapi saudara, gerakan reformasi adalah manifestasi perjuangan rakyat untuk bangkit menentang kezaliman, menegakkan keadilan dan kebenaran. Betul tak tuan-tuan sekalian? Saudara, perjuangan gerakan ini, saudara, ialah perjuangan untuk menuntut perubahan secara total, secara menyeluruh, yang juga melibatkan tata kelola pemerintahan kerajaan, the good governance, termasuk ekonominya, kebudayaannya dan sebagainya. Saudara, perjuangan ini ialah dharma rantai yang cukup bermakna kepada kita. Saudara, suatu saya ditahan oleh pihak Cawan Khas di Terengganu tahun 1999. Antara soalan yang ditanya kepada saya, apa perasaan anda bila anda melakukan reformasi? Itu soalan. Kenapa soalan itu ditanya oleh pihak polis, oleh Cawan Khas kepada saya dan juga teman-teman lain yang juga pernah ditahan oleh pihak Cawan Khas? Dan jawaban saya ketika itu, lawangan reformasi yang saya lakukan atau saya dengar lawangan itu, maka memang dulu apa saya, naik semangat saya, api perjuangan saya untuk jatuhkan rejim UMNO dan Masalah Nasional, rejim penguasa zalim. Tuan-tuan, buat rumah atas tanah, dalam rumah ada sejadah. UMNO BN dulu punah gana, UMNO BN sekarang haram jadah. Dan kenapa soalan itu ditanya? Bermakna sekiranya reformasi itu, lawangan tersebut sudah tidak bermakna dulu lama, lawangan tersebut sudah tidak ada auranya, lawangan tersebut sudah tidak bermakna dan arti, bermakna reformasi akan lenyap, reformasi akan lembab, reformasi akan kecundang, kemungkinan reformasi akan berkubur tanpa hisab. Saudara, hari ini saya ajak saudara untuk kita lakukan lawangan drama ini. Adakah masih bermakna lama? Adakah ada awalnya? Adakah akan matinya kalau tidak? Reformasi! Reformasi!
hati suatu ucapan tadi. Dan itulah intipati perjuangan ini. Saya tahu ada setengah daripada kawan-kawan kita, adik-adik kita tidak pernah mendengar deklarasi Permata PAUD. Hari ini saya nak mengajak saudara pada Konvensi Reformis Malaysia 2017. Ini merupakan satu usaha untuk kita berhimpun, bertemu semula dengan teman-teman dalam masa yang sama untuk kita perbarui tekad dan iltizam. Maka saudara, kita harus kembali tekad. Kita ada matlamat, kita ada agenda yang cukup besar, dan kita harus menghayati deklarasi Permata PAUD. Saya minta saudara untuk bangun dan berdiri pada dalam dewan ini. Saya pun nak berdiri juga walaupun saya cacat. OKU bukan orang tua UMNO, orang kurang baik. Terima kasih Satu kerana pujakan kuasa mana juga. Nampaknya reformasi ini masih lagi menggambarkan generasi 98. Masyarakat Tionghoa tak ada di sini kecuali seorang, saudara Ron Liu. Ini satu kesilapan yang mahal besar. Di mana masyarakat Tionghoa tidak ada jauh sana. Itu Cina jauh sana. Jadi okey. Saudara-saudara sekalian, saya jelas di sini datang dengan niat untuk menghasut ibu-ibu, bapa-bapa, ahli-ahli PKA, ahli-ahli PAP, ahli-ahli yang mana tentang apa itu garis masa depan kita. Saya tadi ahli kata Anwar Ibrahim tidak hendak menjatuhkan Mahathir Mohamad. Anwar pun kata tidak. Saya Syamsul Rais memang niat jujur hendak menjatuhkan Mahathir Mohamad dan United oleh National Organizer. Tidak ada suruh-suruh, tidak ada. Saya memang juga hendak menjatuhkan kerajaan United oleh National Organizer. Ini jelas. Ini jelas. Ini jelas. Tidak perlu kita bersuruh-suruh. Jadi kita bertujuan reformasi yang saya sertai bertujuan untuk menjatuhkan kerajaan United oleh National Organizer. Itu perjuangan. Saya tidak bersangkut paut, saya tidak kenal perjuangan Arab, tidak. Saya nampak kezaliman daripada United oleh National Organizer. Musuh saya ialah United oleh National Organizer dan tujuh-tujuhnya. Saya harap ini disedari. Kita sekarang dalam keadaan ini. Saya membawa satu pahaman bahawa tuan-tuan sekalian, jangan ada ilusi. Ahli-ahli parti politik sekalian, pemimpin-pemimpin parti sekalian, jangan ada ilusi bahawa PRU14, PRU15, PRU16, 17, 18 akan menang. Impossible. Tidak mungkin. Mustahil. Saudara,
bagaimana jalannya? Ini persoalan hakikat. Bagaimana jalannya? Memang Cikgu pagi mengatakan, oh keadilan pematang paut. Bagaimana hendak direalisasikan? Bagaimana hendak kita mendapat informasi itu direalisasikan, dikotakan? Bagaimana? Untuk saya daripada Persib, saya tahu tipu hera yang sedang digunakan oleh SDR. Bukan saja persebaran pula. Ketika ini ramai puli-puli diubah dan diganti. Ini untuk memastikan Pakatan Harapan Partai kalah. Apa bibit-bibit pasti. Memang betul. Rakyat menyokong Pakatan Harapan. Rakyat menyokong perubahan. Persoalannya SDR telah merancang, telah mengusul satu sistem di mana mustahil, bahasa Inggrisnya impossible, bahasa Perancisnya impossible. Tuan-tuan semua akan menang. Tidak akan menang kerana semuanya telah dirancang untuk memastikan United Malay National Organisation akan terus menang. Kepada ahli dengan sedikit cerita, kepada ahli Parti Keadilan Rakyat. Ada surat khabar Parti Keadilan Rakyat, namanya Surat Khabar Keadilan. Saya menulis di sana. Cuba fikirkan. Selama hampir 12 tahun, Surat Khabar Suara Keadilan ini tidak mendapat permit. Cuba anda semua fikirkan, adakah boleh nanti membenarkan bank negara, membenarkan GST semua dipimpin oleh Wan Azizah. Walhal permit Suara Keadilan pun tidak dibenarkan. Itu saja. Itu dah. Fikirkan. Kita telah sampai ke tahap melihat bagaimana kerajaan Indonesia berubah, kerajaan di Filipina berubah, kerajaan China berubah. Semuanya berubah bukan melalui pilihan raya, hanya melalui jalan raya. Kita harus menjatuhkan. Karena itu rakyat diplomasi ketika ingat betul-betul 98 bagaimana Mahathir Mohamad mengatakan demonstrasi itu bukan budaya kita. Ingat atau tidak? Tetapi lihat bahawa kejayaan jalan raya telah membawa Mahathir Mohamad turun ke jalan raya. Ini terbukti bahawa jalan raya itu adalah pilihan kita. Kita harus membubarkan SDR yang ada sekarang dan menubuhkan SDR baru. Sesudah itu barulah pilihan raya yang adil, bersih, jujur dapat dilakukan. Selagi sistem yang ada ini mustahil. Bapak-bapak, adik-adik, pemimpin parti Najib terlibat di dalam pembunuhan Al-Qasuyah, terlibat dalam pembunuhan, terlibat dalam kes rasuah Al-Qasuyah, terlibat dalam kes rasuah kopi. Masyarakat kita tidak bergerak. Kenapa masyarakat kita tidak bergerak? Adakah orang kampung tidak tahu? Adakah orang tahu? Mereka tahu. Tetapi sistem yang muncul ini memastikan tidak akan berlaku apa-apa perubahan. Saya membawa surah-surah Somsa, ayat-ayat lucah bahawa saja cuba mematahkan semangat di ayat 14. Tidak, saya akan bersama-sama berkempen untuk PRU 14. Tapi saya tidak sedar bahawa kemungkinan untuk menang itu adalah kosong. Tidak mungkin dalam sistem hari ini yang sudah ada. Jangan ada ilusi. Betul, Wan Azizah mimpikan pematang tahu, Chen Chua mimpikan batu, Nurul Izzah mimpikan rumah pantai. Ini mereka memimpikan. Azmin Ali memimpikan Gomak, memimpikan museum besar. Ini untuk mereka. Untuk rakyat ini kita hanya ada satu pilihan. Kita turun ke jalan raya sebelum
berlakunya kekalahan. Saya rasa orang akan mengatakan sesudah keputusan PRU 14 keluar, oh kita kalah kerana PAS tak bersatu, oh kita kalah kerana calon kita tak betul, oh kita kalah kerana kita manifesto kita. Bukan. Kamu Pakatan Harapan, Pakatan Raya dikalahkan kerana sistem yang disusun itu memastikan rakyat yang baru berjuang kalah. Bukan kerana tidak bersatu, bukan kerana PAS di sebelah sana, bukan kerana hati-hati. Jangan salahkan itu semua. Terbukti PRU 13 kita telah bersatu. Bila saya bercakap ini, saya bercakap dengan 52%. Artinya kita ini seharusnya telah sampai ke kerajaan, kita harusnya telah bertahan, tapi tidak mungkin ini berlaku. Justru akhir sekali sebelum ke pilihan raya, kita wajib ke jalan raya. Apakah para reformis lupa? Apakah para reformis lupa? Mahathir mundur ke jalan raya. Mahathir mundur ke jalan raya. Suharto dijatuhkan ke jalan raya. Marcos dijatuhkan ke jalan raya. Pak Tun dijatuh ke jalan raya. Semuanya jatuh ke jalan raya. Termasuk di Mesir, termasuk di Tunis. Jalan raya ini adalah politik rakyat. Jadi saya rasa kita mengambil bahagian di dalam pilihan raya dalam masa yang sama memberi kesedaran yang jujur, yang ikhlas bahawa sistem yang ada ini tidak memungkinkan kita menang. Jadi saya berharap gerakan ini telah terbukti dengan kehadiran Mahathir ini membuktikan bahawa politik jalan raya telah betul. Jangan lupa sebelum PRU 12 peranan Hindra, peranan peguam turun darah, inilah yang memenangkan kita. Peranan Mesir, inilah yang memenangkan kita. Jalan raya kita memenangkan kita. Dan itu saya akhiri, kita turun ke jalan raya sebelum ke pilihan raya. Upholding the rule of law, practicing the principles of good governance, and building an united nation from diverse races, languages, religions, and cultures. It marks an important coming of age of the vision and consciousness that Malaysians, regardless of race, religion, region, or class, must unite to forge a transcending national unity to pursue the common goals of justice, freedom, integrity, and ethics. There have been important gains in the Reformasi movement in the past 18 years, but there have also been major setbacks, and a lot remains to be done before we reach our goal. There has, on the one hand, a greater realization that Malaysians must not just live in their separate communal and religious worlds, but must interact with different racial, religious, and cultural groups to forge greater tolerance and understanding with each other. While on the other hand, there has been an intensification of the politics of race, religion, hate, and even lies by certain quarters in their last-ditch effort to perpetuate their political power. A titanic struggle for the soul and future of Malaysia is being fought, whether Malaysians, regardless of race, religion, class, gender, or age, could come together to fight for justice, freedom, clean and honest politics for all, or we allow the worst racial and religious polarization to take place, where false issues of racial or religious hegemony
hold away and subordinate the rights of all Malaysians, regardless of race, religion, region, caste, gender, or age, to basic human needs and common decency, whether socio-economic, educational, political, or spiritual. Recently, MCA cyber troopers launched an attack on me for being anti-Chinese because I attended the burial rites of 14-year-old Shahrul Izwan, one of the 8 Malay teenagers who died in horrific tragedy in Johor Bahru in the early hours of last Saturday, when a car mounted into mosquito cyclists with their modified bicycle nyamuk, including the removal of brakes. I grieve for the 8 teenagers from low-income families who died. I grieve for the parents and families of the 8 casualties and the other 8 kids who were injured. And I grieve for the 22-year-old saleswoman who will have to live with a lifelong traumas of causing the death of 8 teenagers and injuring 8 others, although this was never the intention. Who is to be blamed for the horrific tragedy in Johor Bahru? Is this a racial problem because the victims were Malay and the driver a Chinese? I think we must all bear part of the responsibility for the horrific tragedy, as it is the failure of everyone, parents, teachers, community leaders, politicians, and official institutions, which by their indifference, negligence, and irresponsibility have contributed to the making of mosquito bite tragedy and disaster in Johor Bahru last Saturday. Our paramount concern must be to ensure that the horrific Johor Bahru tragedy will not recur, whether in Johor or elsewhere in Malaysia, and we must learn the lessons from the Johor Bahru tragedy. Unfortunately, there are political desperados, whether from the MCA or Barisan Nasional, who want to turn every issue and tragedy into a racial one, where the problems of the cycling subculture among children from low-income families is a Malaysian socio-economic problem and not a racial one. And certainly not one to launch an attack on me for being anti-Chinese. We cannot be anti-Chinese or anti-Malay, anti-Indian, anti-Kadazan or anti-Iban or anti-any religion, or we would have betrayed the Malaysian vision, which regards every Malaysian, regardless of race, religion, region, caste, gender or age, as one Malaysian people. There is also in circulation a pernicious doctrine that it does not matter whether Malaysia is regarded worldwide as a global kleptocracy so long as the Prime Minister is a Muslim. As if there is any religion in the world which supports corruption and moral decadence. This is most abhorrent not only to them, to Islam, and to the world's great religions which meet in confluence in Malaysia, as they all condemn corruption. There is this verse in the Quran that depicts the corruption of man in Surah Al-Rum, or the Romans, chapter 30, verse 41. Since they have become oblivious of God, corruption has appeared on land and in the sea as an outcome of what man's hands have wrought. And so he will let them taste life, evil of some of their doings, so that they might return to the right path. There is this hadith where Prophet Muhammad said, the curse of Allah is upon the one who offers a bribe and the one who takes it. The Bible says, God saw how corrupt the earth had become, for all the people on earth had corrupted their ways. Genesis 6:12. In Buddhism, the Buddha discussed the importance and the prerequisites of a good government.
He showed how the country could become corrupt, degenerate, and unhappy when the head of the government becomes corrupt and unjust. He spoke against corruption and how the government should act based on humanitarian principles. The Buddha once said, when the rulers of the country is just and good, the ministers become just and good. When the ministers are just and good, the higher officials become just and good. And when the higher officials are just and good, the rank and file become just and good. When the rank and file become just and good, the people become just and good. And Tirupura says, knowing nothing but deviousness, men die each time they contrive their corrupt deeds. This means that those who are acquainted with nothing but fraud and corrupt practices will perish in the very commission of transgression. The immediate task of reformists are even more difficult and formidable than in the past, for they will have to address these new lies and falsehoods, that corruption and abuses of power are to be condoned if they are committed by their co-religionists. The reformists have a mother of all battles in their hands to save Malaysia, as the forthcoming 14th general election will be a battle of democracy versus kleptocracy. Our political challenge is to create a united opposition coalition committed to constitutional and democratic reforms in Malaysia, where the constitutional rights of the people of Malaysia as well as the states of Sabah and Sarawak are fully safeguarded. Last page. There have been many pessimistic forecasts by political and economic analysts that they do not expect major changes in Malaysia, despite the political and economic moves in the country, as the opposition is in disarray and the absence of an alternative to the UMNO-BN coalition. Let the democracy versus kleptocracy as the touchstones of the Save Malaysia campaign, which is the minimal precondition for an opposition coalition against UMNO Barisan Nasional, to save Malaysia from ending up like Zimbabwe as a kleptocracy, Argentina as a failed state, and North Korea as an autocratic and repressive state where the citizens have lost their basic democratic rights. There are those in the opposition who do not see anything wrong with Malaysia being regarded worldwide as a global kleptocracy, and who want proof that MO1 mentioned 36 times in the US Department of Justice kleptocratic lawsuit to forfeit over $1 billion, one MDB linked assets, is the Prime Minister, Dato' Sri Najib Razak. Or one evidence about the multi-billion-dollar 1MDB global financial scandal. These people may physically be in the opposition, but their heart and soul are with Najib and UMNO, and they will never agree to drawing the battle lines in the 14th general elections as between democracy versus kleptocracy. We must not be distracted by this sheep in wolves clothing. These are okay. Last, there are three tasks for all reformists for the 14th general election. Firstly, to preserve and sustain the electoral support for reform from the Malay, Chinese, Indian, Karazan and Dayak voters for DAP and PKR in the 13th general election. Secondly, to reach out and win over the 3.5 million UMNO members and UMNO voters to support the Save Malaysia campaign. Thirdly, to reach out and win over the past members and voters to support the Save Malaysia campaign to ensure the victory of democracy and the defeat of kleptocracy in the 14th general election. If we can achieve these three tasks in the 14th general election, the Malaysia can be saved, and we can look forward to a new dawn in Malaysia with institutional and systematic reforms
to ensure Malaysia will never return to the trajectory of a kleptocracy and a failed and rogue state. And last, I commend these three great tasks to the reformists who launched the mission for national reform 18 years ago in 1998 and who are gathered here today to re-energize, revitalize and renew the great journey to reform in Malaysia by Lim Kit Siap. Reformasi! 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 Hidup rakyat! Thank you. Dan terima kasih saja. Keputusan dari Partai Reformasi Datuk Seri Anwar Ibrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hadirin hadirat yang dimuliakan teman-teman perjuangan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tajahau. Warahmatullahi wabarakatuh. Ubusian. Saya tak tahu. Apa yang dilakukan? Alhamdulillah masih lagi ada yang tahan dan masih lagi kita lihat bahawa kita teruskan dan kita tengok muka-muka lama sama pada petang ini. Saya baru balik daripada Jakarta kerana kebetulan ada perayaan 50 tahun Dewan Dakwah Indonesia, dakwah Islam Indonesia, dan saya dipesan untuk pergi sebab keakraban dengan dakwah Islam dengan Dr. Anwar sendiri dan juga keluarga kami dan bagaimana perjuangan Islam di Indonesia berpaksikan bagaimana kita teruskan dalam suasana sampai sekarang. Kerana saya kira Indonesia lebih ramai lagi orang Islam, orang bersama dan mungkin ada perbezaan, tetapi rancak masa sekarang ini politik semasa apabila pemilihan gubernur akan berlaku dan juga dimainkan juga polemik antara agama dan juga bangsa kerana gubernurnya Ahok sekarang ini menjadi gabung dan bagaimana beliau lepas menjadi pegawai Jokowi dia Presiden Jokowi naik menjadi presiden dan Ahok menjadi gubernur. Bagaimana perbuatan ini dia adalah besar-besar untuk pemilihan dan permainan juga Islam dan juga permainan agama. Akan kita melihat cara mana dia berkembang dan akhirnya result pilihan gabungan. Namun apa yang saya abaikan semalam di tempat haji bersama-sama dengan ramai dari seluruh daerah Indonesia berikan satu gambaran bahawa organisasi mereka Dewan Dakwah itu telah sampai 50 tahun ramai lagi bilang kepada akan uji. Itu yang saya kata semalam sama-sama. Tapi pada pagi ini saya tegas kembali pada convention reformis. Saya melihat ada teks yang telah disediakan dan apabila pengurusi mengatakan saya ada demo dan semua. Saya ingat itu. Pada petang ini saya bersama-sama tuan-tuan dan puan. Kita dah lalui lama. Kita dah lalui bagaimana kita melihat hayat kita. Daripada mula-mula gambar-gambar yang dipaparkan
sampai sekarang. Dan kita melihat ramai juga yang telah memakan usia, namun semangat itu masih tetap dan kita teruskan. Saya ingat apa mesej yang diberi oleh Surah Anwar kepada Dewan Dakwah apabila 37 tahun dahulu saya telah pergi ke Indonesia. Masa itu saya baru kahwin dengan Anwar dan berjumpa masa Pak Nasir, dan bagaimana mesejnya adalah untuk kita sampaikan mesej kita, apa yang kita jualkan ini pada anak kita, supaya dia ada kesinambungan, dia ada berterusan. Kalau saya lihat deklarasi pematang itu dibuatkan, dikukilkan tahun 1998. Masih ada kerana apakah manusia itu daripada mulanya? Belum lagi banyak manusia. Saya akan baca mesej yang telah ditulis di Quran. Bagaimana informasi ini yang dimaknai oleh apa yang tercetus pada Imam Rabbah terjadi pada beliau sendiri, nasibnya, dan bagaimana itu kita menggerakkan dan juga mati hati ramai kita pada hari ini. Saya akan baca apa yang belum ramai rasakan tentang dan ramai tidak ada yang urusan-urusan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saudara Sami, Ustaz Baru Amin, Saudara Roni, rakan-rakan reformasi. Keunikan gelar reformasi adalah justru ia menuntut perubahan menyeluruh, kebebasan suara, peti undi, gedung hakim, kencah permainan yang berbeda dengan elit politik atau penguasa yang memungkinkan melalui banyak kompromi dan percaturan. Dan paling kritikal adalah gagasan keadilan sebenar untuk rakyat. Maka program pendidikan, kesihatan, pembangunan dan terutamanya kebijakan ekonomi perlu menjurus kepada kesejahteraan rakyat. Reformis kita ini tidak naif untuk mengandaikan setiap perubahan akan menjamin keadilan dan kesejahteraan rakyat. Dia tidak benar. Dia tidak simple. Kita tukar Perdana Menteri. Dulu kita memang marah. Sama ya, ramai kita lagi ini. Marah. Betul kau pernah kau. Belum betul ya. Marah. Kita tukar. Taklah Melawi. Kita dari marah pada tingkat 4. Benar-benar kita tukar. Dr. Mahathir sendiri tukar pada Najib Razak. Sekarang ni dia sendiri datang untuk sama-sama nak cantumkan. Tetapi saya mendengar ucapan Dr. Mahathir, sikit saja klip yang diberikan. Dia cakap pasal reformasi. Betul tak? Saya tak ada lagi reformasi. Jadi kita tidak boleh andaikan kalau kita tukar saja everything goes tidak. Jangan nak ini. Pimpinan saling berganti dan slogan ampuh bertambah sedih. Slogan rakyat didahulukan, pencapaian satu Malaysia, Green satu Malaysia. Tetapi itu adalah untuk menyedapkan. Tapi nasib rakyat terlantar tidak seperti dan secara revolusi di negara-negara lain harus dijadikan pengajaran. Revolusi
dengan slogan memukau liberty, equality, fraternity. Tetapi dijadikan medan pertarungan hidup dan nasib petani terabadi. Revolusi Rusia berakhir dengan penguasaan mutlak elit komunis, mula dengan Lenin dan seterusnya Stalin, juga berakhir dengan bertakdir Markus. Negara yang mengamalkan demokrasi dan parti lain menjadi menanti tetapi meneruskan dasar pembangunan yang memihak pada korporat dan saudagar kaya, sementara majoriti rakyat terutama petani, pekerja bandar termasuk kelas menengah terus tinggi. Saya tertarik dengan apa yang Syamil Rais ucap tadi. Tetapi saya tak boleh konsentrate sangat kerana dia tak kenal buat. Saya ini nak tengok bawah kaki dia. Dan Hisham, saya biasa saya kata ya, jangan marah Hisham. Di mana berada. Hisham ni, dia cakap semacam jalan raya, sebelum jalan raya. Dia berkomplain sana, komplain ni. Tapi saya tak tanya dia, apakah dia biasa bermudi? Sebab biasa dia kata saya, dia tak bermudi. You don't talk. Tak adalah. Tapi saya ingat ya, Hisham orang jenis Onogowi. Dan dia memang ada set ideas. Ada yang boleh kita pakai. Ada yang saya rasa ada lebih. Tapi dia memang mencetus dan dia juga penghasil. Saya akui kan, susah banyak menghasil. Dan itu tak ada lagi. Jadi lantaran itu kesedaran dan conscientization di kalangan reformis dan rakyat perlu terus sedar, conscious, domain. Kenapa kita sampai? Kenapa kita lakukan? Kenapa kita nak fikirkan? Dan apabila kita berkuasa esok akan kita apabila kita ingat itu yang penting. Mereka perlu jelas dan faham apa maksud dan agenda. Mereka harus menjadi conscience of the majority. Suara hati nurani rakyat. Semangat harus kental. Memang saya terus terang, I admit, kadang-kadang saya merasa itu. Saya rasa bahawa kita dah lalui ini lama. Apa penghasilan? Kemudian apa kita hasilkan? Saya tengok PAS. Saya tengok ada Dr. Hatta dan kita cakap sikit Kamali Jaafar, Syed Ibrahim, Izam, engineer, nak baju orang dia, teman-teman kita, Nasra, kita lalu. Rasa juga kadang-kadang yang lebih. Namun, kita masih kami kaya ini. Bangun. Kita masih. Pushpa. Masih. Apa kita dapat? Itulah yang penting. Conscious. Hati nurani. Kanan ramai. Semangat harus kental. Tidak mudah terjebak dengan sogokan dan rasa propaganda murahan atau faham kabilah. Agenda reformasi adalah pemakasaan rakyat. Risalah tidak boleh disempitkan. Kebebasan menegur dan mengkritik lawan dan kawan harus dipertahankan. Sokongan padu kita adalah buat wakil dan pemimpin yang secara tuntas
atau konsisten menggalaskan perubahan sekitar, mengasaskan perubahan sekitar, dan tidak perubahan tempelan mainan elit politik dan bangsa. Inilah yang diartikan dalam memupukkan rakyat sebagai bangsa, sebagai masa yang critical mass, memupukkan rakyat sebagai masa yang critical mass. Demokrasi dan kebebasan akan tercendam jika dipagari dengan sekatan, takutkan dengan peraturan, apa-apa lagi jika dijemputkan dengan kilauan dana dan harta. Ini adalah sesuatu yang saya selalu beritahu pada diri saya, memperingati diri saya. Kerana kita ingat kisah perang Uhud, satu tahun perang Uhud. Mereka itu pada Nabi ada dengan mereka. Nabi tak wafat lagi, tetapi mereka boleh tinggal kat tempat, turun pada nampak halimah. Jadi kita ni Ustaz Zul, ya, bukan kita ni iman kita lebih daripada dulu. First, jadi saya selalu ingatkan diri saya, kemungkinan ada yang tak kena waktu kita belum sampai. Di Syahdan perlu dihadamkan risalah informasi untuk memaknai perjuangan dan perubahan yang diharapkan. Maka seluruh jentera dan aktivis reformis kini perlu bertumpu kepada pembinaan tenaga rakyat memastikan kemenangan suara rakyat dalam PR. Walaupun Syam kata tak payah, mestilah kita lalui dengan PR. Soalan penting. Sebelum saya akhiri, saya nak juga kongsi mesej yang telah diberi oleh Sri Anwar kepada Dewan Allah. Kita nakkan yang muda dan yang lama, yang tua macam saya ni, tidak perlu letiran banyak-banyak. Aku dulu, aku bercerita-cerita, aku dulu, akulah yang pakai, akulah tidak. Orang muda sekarang ni ada internet, kita dulu ada telefon. Masa Anwar nak kontak saya dulu, saya houseman dekat GH tu, telefon. Ada buat apa? Public phone, betul tak? Public phone. Dan ada tu putri. Sekarang ini dia WhatsApp. Ini adalah kelainan dan kita mesti tahu yang orang muda dan macam mana kaedah insya-Allah. Namun nilainya sama. Nilai manusia, nilai hati, nilai kita sebagai manusia, dignity, maruah dan keharmonian hidup kita, insya-Allah. Terima kasih. Kita teruskan reformasi, jangan patah semangat, teruskan insya-Allah. Reformasi! Convention Reformis Malaysia 2017 hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Reformasi! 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 Bebaskan Anwar! Bebaskan Anwar! Bebaskan Anwar! Bebaskan Anwar! Lawan tetap! Cadangan resolusi Konvensyen Reformis Malaysia 2017. Pertama, semangat dan intelektualisme reformis 1948 masih segar
dan menjadi inspirasi kepada golongan muda, dan hendaklah dipastikan interaksi antara golongan muda dan golongan perintis dihidupkan. Kedua, agenda reformasi hendaklah difokuskan kepada prinsip dan matlamat perjuangan. Ketiga, gerakan reformasi hendaklah mencari kaedah dan strategi memastikan kelestarian program dan aktiviti reformasi. Keempat, gerakan reformasi hendaklah memastikan tidak timbulnya sistem yang otoritarian selepas menumbangkan UMNO Barisan Nasional. Kelima, gerakan reformasi hendaklah mendefinisikan generasi hari ini sebagai generasi keadilan yang dirasaskan kepada perjuangan untuk menegakkan keadilan. Keenam, Tun Mahathir bukan seorang reformis dan konvensyen ini bukan forum untuk meminta pandangannya tentang agenda reformasi. Ketujuh, UMNO Barisan Nasional bukan wahana yang beragendakan reformasi, dan parti-parti pembangkang sukar untuk bekerjasama sekiranya tidak semua berfungsi dan tidak mendukung agenda reformasi. Kelapan, reformasi adalah agenda pemerkasaan rakyat. Oleh itu, Pakatan Harapan hendaklah menyerahkan kepada rakyat untuk menentukan siapakah yang layak menjayakan agenda reformasi yang sebenarnya. Dan yang kesembilan, agenda membebaskan Anwar Ibrahim sebagai salah satu tuntutan di dalam Manifesto Pakatan Harapan dalam PRU ke-14. Sekian, terima kasih.